Dalam perkembangan lain, Khalid turut menegaskan tidak wajar bagi sebuah parti politik Islam untuk mempergunakan isu Dr. Zakir Naik sebagai agenda politik dengan memperalatkan pendakwah kontroversi itu. Tambahnya, tindakan tersebut amat malang kerana PAS dan UMNO mempergunakan Zakir Naik dengan melibatkan beliau dalam kancah politik tempatan. Amat malang. Ya. Ada parti-parti politik Melayu Islam cakap pasal Islam tapi nak memperkudakan Zakir Naik dengan melibatkan dia dalam politik tempatan. Ya. Ini menimbulkan masalah dan merosakkan hubungan di antara kita sama kita. Kenapa? Kalau kita fikir kepentingan Zakir Naik, we think of his interest, kita takkan gunakan dia untuk politik tempatan. Orang yang memperalatkan dia untuk politik tempatan ni memperalatkan agama. Tambah beliau, kerajaan harus mengelakkan Zakir daripada terus dipergunakan PAS dan UMNO. Terdahulu, PAS dan UMNO dilihat membela pendakwah yang dilaporkan mencetuskan kontroversi berhubung kenyataannya terhadap masyarakat bukan Islam di negara ini. Namun, Zakir mendakwa kenyataannya mengenai masyarakat beragama Hindu dan kaum Cina di Malaysia dipetik di luar konteks.